Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan perkenalan dua varian baru untuk Surface Laptop dan juga Surface Book 2 yang kini ditawarkan pada harga yang lebih berpatutan. Surface Laptop kini telah ditawarkan dengan varian permulaan Intel Core M3 berbanding i5. Selain Surface Book 2, kini ditawarkan dengan storan permulaan 128GB. Bercakap mengenai Surface Book 2, peranti ini telah ditawarkan pada harga RM6,899 di Malaysia dengan varian Intel Core i5 bersama storan 256GB. Dalam berita lain, Microsoft dilihat akan menamatkan Windows 10 S iaitu versi Windows dengan penawaran aplikasi Windows Store sahaja dan alternatifnya akan ditawarkan sebagai S-Mod dalam versi Windows 10 sedia ada. Xiaomi telah mula menjual Mi Mix 2 edisi khas di Malaysia dengan rekaan seramik sepenuhnya bersama memori 8GB RAM pada harga RM2,699. Xiaomi juga telah mula menawarkan Redmi 5 dan Redmi 5 Plus di Malaysia dengan skrin bingkai nipis pada harga bermula RM679. Bagi yang ingin mendapatkan Huawei Nova 2i, peranti dengan 4 kamera ini kini telah menerima potongan harga RM200 melalui harga jualan RM1,099. Beberapa peranti baru telah dilancarkan minggu ini, antaranya Skenda iaitu telefon pintar yang mempunyai projektor terbina dan dijual pada harga RM2,488. Avita iaitu jenama dari Amerika Syarikat telah memasarkan sejumlah komputer riba mereka di Malaysia dengan harga jualan bermula RM1,799. HP Sprocket 2 dalam 1 iaitu pencetak bersama kamera terpina turut mula ditawarkan di Malaysia dengan harga jualan RM649. Samsung telah melancarkan sensor ISOCELL Dual yang membolehkan peranti kelas permulaan dan pertengahan menikmati fungsi dual kamera atas kos pengeluaran yang lebih rendah. Samsung juga telah memulakan pengeluaran storan UFS 256GB untuk industri automotif dengan penawaran kelajuan pemindahan data sekitar 850MB per second. Google dilaporkan sedang membangunkan perkhidmatan penstriman permainan seumpama GeForce Now selain dikatakan bakal hadir dengan sebuah konsol untuk menyokong perkhidmatan ini. Di samping itu, pelayar Google Chrome akan melabelkan laman web HTTP sebagai tidak selamat bermula Julai ini yang mana akan diaktifkan melalui kemaskini Chrome 68. Chip Pixel Visual Core pada Pixel 2 kini boleh digunakan pada aplikasi pihak ketiga seperti Instagram bagi meningkatkan kualiti penggambaran. Chip ini walau bagaimanapun tidak berfungsi pada aplikasi kamera Pixel 2 kerana aplikasi ini sedia menawarkan gambar berkualiti tinggi melalui penggunaan ISP Hexagon. Antara muka untuk mematikan sistem mempelahankan iPhone telah diperlihatkan oleh Apple melalui iOS 11.3 Beta bagi memberi pengguna pilihan untuk menikmati kelajuan seperti biasa. Unicode telah mengumumkan 157 emoji baru untuk tahun 2018 yang mana bakal diperkenalkan kepada pengguna bermula Jun ini melalui kemaskini iOS 12. Telefon pintar dengan penggunaan modem 5G daripada Qualcomm dijangka akan hadir pada 2019 dengan memperlihatkan sejumlah pengeluar utama sedia untuk menggunakan modem ini. Selain itu, KGI mengatakan kesemua iPhone 2018 akan menggunakan modem keluaran Intel setelah mengalami krisis dalaman bersama Qualcomm sebelum ini. Bercakap mengenai Intel, mereka kini hadir dengan kemaskini Spectre terbaru untuk pelbagai CPU Intel Skylake melalui edaran kemaskini yang diberikan kepada pengeluar komputer. Pada arena teknologi tempatan, pihak SKMM telah mengeluarkan laporan prestasi rangkaian 2017 yang mana menunjukkan TM tidak mencapai piawaian jalur lebar talian tetap pada 2017. Melalui laporan ini, Maxis dinobatkan penyedia jalur lebar tanpa wayar terbaik dengan penawaran purata kelajuan 15.50 Mbps. Selain itu, kerajaan dilihat mempertimbangkan isukan sebagai sebahagian kokurikulum sekolah setelah melihat perkembangan yang pesat pada arena ini. Lanjutan daripada larangan guru untuk menggunakan telefon di kelas, kementerian mengulas lebih lanjut dengan membenarkan penggunaannya sebagai alat bantuan ketika sesi pembelajaran. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, AirAsia kini telah melancarkan Faces iaitu sistem daftar masuk penerbangan dengan imbasan wajah untuk mengurangkan masa pemeriksaan sekuriti. Kawasan rehat dan rawat di Air Keruh pula telah mula mengimplementasi transaksi nil tunai yang dilihat dijayakan melalui penggunaan aplikasi Boost. Jadi ini sahaja rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini.
Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Ada Kamalia untuk Amaz.